This call is now being recorded. tengok sikit-sikit apa tu dia punya diagram. Okay, yang paling penting is the diagram. Sebab apa diagram ni penting? Kalau awak ada buat mind map, baguslah. Kalau tak ada, banyak diagram. Contohnya diagram meiosis, metaphase, anaphase. Familiarize, at least pernah tengok. Sebab dalam bio, boleh dikatakan every question mesti ada gambar. Kalau mathematics tu tak banyak gambar, dia banyak tanya, awak terus calculate. Tapi bio dia mesti ada diagram. Dia mesti ada apa tu, mungkin dia bagi graf, mungkin dia bagi sel, mungkin dia bagi apa-apa structure, DNA, mRNA. So, bila awak tengok, make sure awak baca dalam susunan. Mesti ada susunan. Maksudnya apa nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Ikut apa yang awak cuba nak ingat. And then, kalau awak dah penat, penat tu maksudnya dah cramp. You cannot remember everything. Awak pilih apa awak nak hafal. Kalau nak dapat A tu susah lah. Tapi at least you can write something waktu exam. Contohnya lah, differences between transcription and translation. Ada contohnya ada 5 differences. Awak rasa memang memang confident awak tak boleh hafal. Awak punya memory ada 1 gig. Telefon awak ada 200 gig. Awak punya memory dalam otak awak ada 1 gig. So what you have to do is you decide. Daripada tak boleh tulis, awak decide at least saya hafal lah 1 atau 2 differences. Kalau tak boleh hafal semua, jangan tinggal terus. So, awak decide lah. Saya nak hafal perbezaan tu contohnya apa produk dia. Contohnya transcription, the product is mRNA. My translation is polypeptide. Nah, pilih 1 atau 2. At least kalau tak dapat full marks 8 pun, awak boleh dapat kurang-kurang 4. Separuh pun okay. And then barang-barang biasalah awak ada exam, so make sure bawa dan check lah before exam. Okay, waktu exam. So bila awak dapat paper, awak ada masa untuk plan. Kenapa ada masa untuk plan? Sebab awak ada 2 jam. Okay, paper ni 2 hours. 2 hours tu maksudnya lebih dari cukup. Dia bukan mathematics, ada banyak calculation. Ada apa? Bab panjang. Ini essay. Essay tu awak boleh plan satu-satu. So, waktu dia suruh awak semak kertas soalan tu, okay, dia suruh buka kan page 1, page 2 awak semak. So, awak dah boleh scan dah. Scan soalan. Maksudnya tengok gambar. Oh, keluar metaphase. Lepas tu buka. Oh, ada gambar DNA replication. Buka lagi. Oh, ada gambar apa tu? Sickle cell anemia contohnya. Okay, buka lagi. Okay, nampak apa tu fertilization. Ada sperm, ada egg. Okay, buka kat belakang ada graf hormon contohnya. So, bila awak scan tu, lepas tu awak tutup. So, sambil-sambil awak tunggu sebelum exam tu start, awak dah boleh plan. Plan tu maksudnya soalan apa saya nak jawab dulu. Pilih. Sepanjang awak tengok tadi, yang awak confident, contohnya awak confident nak jawab meiosis. Sebab baru je baca pagi tadi. So, awak pilih yang paling senang dulu. Tak payah ikut susunan. Awak boleh jawab essay dulu. Kalau awak rasa awak, katalah soalan trial, sebiji keluar dalam exam nanti. So, jawab dulu essay yang awak confident. Sebab, jangan cuba jawab soalan yang structure. Kalau structure tu susah. Kalau essay lagi senang, jawab essay dulu. Tak kisah mana-mana topics. Boleh jadi nombor 7 dulu, nombor 6 dulu, nombor 3 dulu ataupun ikut awak punya level. Alright? So, dan make sure awak back to question yang awak tinggal. Buka balik mana-mana bahagian yang awak miss. Alright, so bila awak dah plan, awak dah tahu apa benda awak nak pilih. So, contohnya kalau awak nak jawab essay. So, essay ni kena ada draft. Draft tu maksudnya kena ada point yang awak susun ikut susunan. Contohnya kalau DNA replication. Apa benda saya nak plan dulu? Oh, kalau dia kata explain DNA replication. So awak kena tahulah enzyme tu mana satu first. Helicase first. Okay, tulislah. Buat sedikit draft. Draft tu maksudnya
Waktu dia start, okay, helicase. Helicase dia buat apa? Dia unwind. Buat buat draft yang pendek-pendek je. Lepas tu topoisomerase, apa dia buat? Lepas tu, number tiga, apa? SS, single stranded binding protein, apa dia buat? Lepas tu baru ada primase. So, awak conteng dulu dekat tepi-tepi soalan tu ataupun dekat kertas ekstra and then baru start buat ayat. Because essay ni akan lebih tersusun. Contohnya, okay, I'm going to make the first sentence about helicase. DNA replication happen when DNA helicase apa bind and recognize the origin. Contoh, titik. So, awak boleh check, okay dah, okay dah, okay dah. Saya dah tick, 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 tick. Maksudnya, saya dah sebut semua benda yang saya dah plan. Jangan nanti habis sampai ayat last, lepas tu alamak, tertinggal topoisomerase. Lepas tu awak akan buat anak panah, pergi tepi, pergi bawah. So, always draft. Draft tu bukan panjang lah. Draft tu very simple. Mungkin awak boleh lukis. Lukis untuk awak recall balik. Okay, untuk essay, over tu maksudnya tulis lebih-lebih tu tak ada masalah. Selagi ada garis awak boleh tulis, silakan tulis. Penuhkanlah garisan tu. So, tak ada masalah untuk tulis melampau-lampau atau lebih. Extra is okay. Kalau structure tak sesuai sebab space yang dia bagi sikit dan awak akan buang masa. Alright. So, kalau soalan structure, perkataan yang dia selalu pakailah define, kan? Dia selalu pakai perkataan define. Dia selalu pakai perkataan what. Kalau markah sikit lah. Lepas tu state. Lepas tu, apa lagi? Lepas tu name. State, name, what. Kalau yang simple-simple macam ni, selalunya satu markah. So, awak kena accurate. Maksudnya satu jawapan. Dia bukan melerik-lerik. Contohnya apa jawapan? What is the name of enzyme? Kena tulis. DNA ligase. What is the name of the structure? What is the name of the, what is the organelle? Name the organelle. State the, apa tu? State the product. So, dia nak satu je jawapan. Selalunya satu patah perkataan. Contohnya DNA helicase. Apa? DNA nucleotides. Dia kena lengkap. Berdasarkan gambar. Jangan jawab suka hati. Ada dalam gambar, based on diagram, baru tulis jawapan. Alright, lepas tu remember, kalau possibility untuk lukis dalam exam ni, untuk semester ni, mestilah genetic diagram, Mendel tu. So, pastikan awak guna pensel. Kadang-kadang bila baca balik soalan, salah label, salah buat gemet, so boleh padam. Jangan confident sangat pakai pen, okay? So, nanti susah awak nak betulkan. So, always use your pensel. Pakai semua pensel pun boleh. Senang nak betulkan. Okay, baca soalan dua kali, tiga kali. Tak faham, baca lagi empat kali. Jangan baca dalam hati. Kalau bila baca dalam hati, awak rasa macam apa benda? You can always baca slow-slow lah. Jangan baca sampai satu kelas tu dengar kan. Contohnya, what is the enzyme? Awak sebutlah. Sebut supaya awak rasa macam clear. Kadang-kadang bila awak baca dalam hati, rasa macam dia tak boleh recall. Yang awak pernah belajar. So, and jangan lupa baca statement yang ada dekat atas gambar tu. Nanti saya tunjuk contoh. Apa pernyataan dekat atas gambar soalan. Lepas tu tengok soalan, tengok markah, lepas tu sesuaikan dengan space. Kalau dia bagi banyak line, jawapannya sepatutnya ngam-ngam lah. Kalau tulisan awak tak besar sangat, tak kecil sangat. Just nice. And then analyze, conteng. If you need to analyze the diagram, conteng-conteng, jangan takut. Tak ada masalah kalau kertas tu kotor. Kotor dengan conteng yang awak perlu. Kalau tak, you can always ask extra paper. And then reserve sikit, 5-10 minit untuk check ada lagi tak soalan tertinggal. Kalau perlu bulatkan untuk jawab, bulatkan. Kalau ada extra helaian, nanti masukkan dalam buklet, ikat and then jangan risau. Kalau awak rasa bahasa Inggeris awak tak faham mana-mana soalan, dia ada dui bahasa. Dalam trial tak ada bilanguage kan? Nanti ada bilanguage.
So kalau tengok English tu tak faham, boleh refer kepada BM, BM punya soalan, lepas tu baru jawab. Tapi mesti dalam English. Sebab kalau awak nak translate dalam BM, lagi susah nak cari perkataan. Alright? Boleh? Ada soalan so far? Any questions? No, madam. Okay, kalau ada soalan boleh type dekat komen. Nanti saya jawab lah. Okay. So, lepas tu, just forget about the paper. Forgive and forget. Forget. You already get and you already give. So, lupakan. Prepare for the next exam. Apa kimia ke, physics ke, apa-apalah. Alright, so settle. That is basically the tips. So, saya ada beberapa contoh yang awak boleh tengok lah. Okay, apa yang saya maksudkan tadi. So, basically, okay, contohlah awak buka nanti. Ini saya tunjuk soalan trial. So, awak pun buka, awak isi maklumat awak, awak pun scroll. Okay, tengok dulu. Okay, tengok. Awak tengok kan, waktu check soalan tu awak dah nampak, oh, okay, mitosis, okay, meiosis, okay, ni macam Mendel. Tak tahu lagi, tak baca lagi soalan, baru scroll. Okay, scroll, awak scroll, okay. Lepas tu, oh, ini apa ni? Ini nampak macam DNA replication sebab ada primer, okay. Scroll, tengok dulu gambar. Okay, tengok, oh ni mutation, dia bagi beberapa sequence. Oh, ini of course lah, cloning process ni memang famous lah sebab tajuk ni memang tak ada benda dia nak tanya. Memang dia akan tanya pasal tool, kalau dia tak tanya pasal tool, dia tanya pasal step. Kat situ je dia boleh tanya awak. Okay, scroll. Oh, ini okay, ini dalam plant punya embryo sac, egg, bla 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 bla. Okay, ini okay, awak pun panik. Awak tengok gambar ni macam banyak. Contohlah, gambar tu tiba-tiba nampak macam, eh, apa benda ni? Tak pernah tengok. Kan? Awak pun terus jam. Okay, scroll. Okay. So, bila awak dah scroll, awak dah boleh buat keputusan. Sambil tunggu lepas baca doa tu nak start exam, okay, apa benda saya nak jawab dulu. So, bila awak dah decide apa awak nak jawab, contohlah, okay, katalah saya nak jawab, okay, saya confident Mendel, contohlah, saya rasa Mendel ni yang paling saya confident. Tapi Mendel ni jangan terlalu overconfident. Awak kena baca dia punya sejarah ke atas tu. Sorry lah, gambar saya blur sikit. Tapi awak ada copy kan? So, ni maklumat dekat atas ni kena dipecahkan. Kalau rasa macam otak awak susah nak terima panjang. Okay, so what you have to do is awak pecahkan. Baca ayat tu pecahkan, breakdown. Okay, a pea plant bla bla. Okay, dia guna huruf A. Okay, tips dia, bila buat Mendel ni awak tengok. Dia ni Mendel, dia akan tanya sama ada monohybrid. Kalau dia bagi satu huruf, contohnya dia bagi huruf A saja. Kalau dia bagi A saja, confirm itu monohybrid. Kalau dia bagi dua huruf, A dan B, P dan T, C dan D, apa-apa huruf lah yang ada dua bentuk huruf. Okay, A dan B ke C dan D ke X dan Y ke tak kisah. Itu dihybrid. So, kalau dihybrid, ada dua test saja, self cross, test cross. Monohybrid pun ada dua test. So, awak keluarkan dulu maklumat, tulis dekat tepi soalan. Contohnya kat sini, dia cakap seed shape. Okay, tulis dulu. Karakter yang pertama seed shape. Karakter yang kedua, dia cakap kat sini adalah color. Okay, color seed tu. Color, seed color. Keluarkan dulu, tulis kat tepi. Oh, ada dua karakter. Satu seed shape, satu seed color. Ataupun dia bagi satu height, satu flower color. Purple ke, tall ke, dwarf ke. Lepas tu, tengok. Okay, dia bagi dua allele. A besar, A kecil. Sini B besar, B kecil. Lepas tu, tulislah apa dia punya phenotype. Kalau A besar tu apa? Okay, A besar dia cakap smooth. Tulis smooth. Kalau kecil tu, wrinkle. Ini apa? Kalau ni, tulis. Keluarkan maklumat tu, letak kat tepi soalan. Lepas tu, baca dulu cerita dia cakap apa ni. Untuk awak tahu mana parent, mana F1, mana F2. Dia nak
parent sampai F1 ke ataupun dia nak semua sekali. Decide. Okay, kalau dia bagi nombor, permudahkan nombor itu. Cara dia, awak boleh bahagi. Paling senang ambil nombor besar, bahagi nombor kecil. So, semua bagi 40. Semua bagi 40. Semua bagi 40. Semua bagi 40. Awak akan dapat perpuluhan. Contohnya awak dapat 3.1 ke 2.9 ke, tak kisahlah. Awak bundarkan kepada nombor yang terdekat. So, kalau dia 1111 ke 9331 ni contoh je lah. Tapi awak dapat kat sini 9331. Awak bundarkan kepada the closest number. Walaupun dia point-point tak ada masalah. Kalau dia dekat dengan nombor 9, kira 9 lah. 331. So awak kena ingat ratio ni bukan ratio genotype, ratio phenotype. Phenotype punya ratio. Ada 4 jenis. Yellow smooth ada 9. So tak kisah dia bagi number ribu-ribu pun awak jangan panik. Awak buat macam biasa. Ingat soalan kalau pasal Mendel ni, kalau ratio dia 9331 atau 111 dia memang Mendel. Dia takkan pergi pelik-pelik. Dia memang Mendel. Kalau SDS ada yang lain daripada Mendel, awak ni memang Mendel. Okay, boleh tanya soalan nanti saya jawab lah. Alright. So contoh lah, contoh cara nak jawab. Okay. Awak tengok soalan ni, nampak macam senang. Kalau ada perkataan does, does, mesti jawapan dia yes or no. Yes or no. Awak jawab yes, satu markah. No, satu markah. Okay, kalau dia dah sama macam Mendel, yes lah. Okay, so bila suruh bagi sebab, okay, awak cuba tengok jawapan student ni. Dia tulis, this is the law of independent assortment. Betul lah, monohybrid memang law of independent assortment. Tapi kenapa tak dapat markah yang kedua? Sebab, sebab apa? Sebab soalan bagi nombor. Awak kena masukkan nombor tu, iaitu ratio, ratio yang Mendel dapat dalam jawapan. Okay, kalau tak tulis, maksudnya tak menjawab berdasarkan gambar. Okay, kena based on diagram. Always, always remember, diagram tu diberi untuk kadang-kadang bantu awak. Gambar tu diberi untuk bagi clue dekat awak. Kalau awak tak guna, dia macam awak tak word, awak macam tak jawab soalan. Jadi apa beza orang yang pergi exam dengan hafal saja kan? Orang yang faham dengan hafal. Itu beza dia. Orang yang faham, dia cuba sesuaikan gambar tu dengan soalan. Orang yang hafal, dia main tulis je apa dia hafal. So tak ada beza lah. Alright, so and then let's look about genotype. Okay, ada student dia tak tahu genotype. Dia tak tahu tulis pun. Dia tak tahu genotype ni berapa huruf nak kena tulis. Ada yang tulis macam ni, genotype. Dia tulis dua huruf je. Ini dia tak faham. Genotype untuk dihybrid. Macam mana nak tahu dihybrid? Again, tengok dalam ni, sejarah soalan ni. Dia bagi berapa karakteristik yang kena tengok. Kalau dia bagi dua ataupun tengok berapa huruf dia bagi. A dengan B. Confirm. Kalau ada dua huruf iaitu A dan B, genotype kena ada empat huruf. Genotype tu maksudnya individu itu sudah lahir. Awak dah nampak dia, dia dah tinggi ke purple ke yellow ke kuning ke kelabu ke, dah nampak, dah lahir. So dia kena ada dua huruf. Huruf yang dua yang pertama ni untuk karakter dia yang pertama. Contohnya A besar, A besar. Kenapa kena tulis dua huruf? Sebab satu ni ayah dia bagi, satu ni mak dia bagi. Maksudnya allele itu diturunkan oleh mak dia satu, ayah dia satu. Barulah dia hidup, dia terhasil. So ini untuk, contohnya ini untuk shape. Dan bahagian yang kedua untuk color. So ada dua huruf jugalah. Sebab ayah dia bagi satu allele, mak dia bagi satu allele. So wajib ada empat huruf untuk dua karakteristik. Mungkin juga A besar, A kecil, B besar, B kecil. Mungkin juga A kecil, A kecil, B kecil, B kecil, apa-apalah. Tapi huruf tu kena cukup empat. Kalau genotype untuk dihybrid, mesti cukup empat.
Kalau soalan tanya genotype, huruf awak tak cukup 4, ha, maksudnya confirm dah awak takkan dapat markah. Okay, mesti ada 4 letters. Always. Okay, and then dia cakap untuk dua-dua. So, kena bagi dua genotype lah. Satu untuk parent pertama and then kedua. Alright. So, saya tegur sikit lah untuk genetic diagram. Okay, ini a good one which is nanti bawa pembaris waktu exam, awak make sure pembaris awak tu awak awak letak ngam-ngam supaya label dekat kiri ngam dengan apa tulis kat sebelah kanan. Contohnya parental phenotype ada smooth yellow sama. Nanti parent phenotype kat sini smooth yellow duduk kat bawah. So parental genotype okey dia tulis cantik je. Saya nak check pun okey dia ada setiap line tu dia tersusun. Tak naklah gemet dekat sini tapi dia tulis gemet dekat bawah ni. Saya kena macam turun ke bawah. So awak boleh letak ruler and then make sure gemet tu cantik. Okay, kalau gemet ni cara nak tengok gemet, ada orang tak tahu tulis ni. So yang pertama mesti bertemu dengan B yang pertama. Okay, ni senanglah sebab huruf dia semua sama. So, kita turunkan satu saja gamet. Okay, A pertama bertemu pula dengan B yang kedua. So, yang pertama A, B, satu gamet. Yang kedua A, B, dua gamet. Yang ketiga, A kedua dengan B pertama, A, B. Yang ketiga, A kedua dengan B kedua, A, B. Okay, disebabkan semua sama, semua sama, rule dia masih sama, kita delete lah yang lain-lain tu. Kalau awak ada pemadam, awak padam lah. Boleh tak saya tak nak padam? Boleh. Tetapi awak kena pemudahkan dekat bawah nanti. Nanti takut awak terlupa simplified. Nanti ratio awak jadi anak dia ada 4. Sedangkan semua 4-4 tu sama je, smooth dengan yellow. So, always make sure awak tahu macam mana nak buat gemet. Ni senanglah sebab dia punya huruf allele tu semua sama size, sama sama dominant. Okay, so make sure sama. Ni cantik lah. Okay, dia tulis. Okay, F1 genotype. Titik. Cuba tengok. Titik dia pun dia letak cantik je satu row. Ini tak kiri kanan. Titik-titik tu macam gaduh. Satu kat kiri, satu kat kanan, satu kat tepi, satu kat bawah. Boleh? Buat kemas macam ni, boleh? Can or not? Boleh, Miss. Okay, ya? Boleh. Boleh, Madam. Okay, good. So, saya tunjuk lagi. Sekejap. Okay. Bila buat Punnett square? Tengok sini, Punnett square. So, Punnett square ni, okay, dia ada banyak tau anak yang duduk dalam tu. Selalunya 16 lah. Kalau dah happy, ada 16 ekor anak duduk dalam tu. Bukan ekor lah, pokok. Okay, plants. So kat sini, awak kena betul-betul tengok. Make sure. Okay, saya bagi tahu apa student akan buat salah. Contoh. Okay, contohnya kan dia pening. Dia pening-pening lalat. Nanti dia tulislah. A, B, A, B, abab. A, B, A, B. Betul tak macam tu? Dia ambil je A, B kat atas. Dia tambah je A, B kat bawah. Macam dia buat matematik. Abab, abab, abab. Ada 16 abab. Jangan sambung lah. Jangan ebak, ebak satu bukan lah. So, betul ke salah? Salah, madam. Salah. Boleh, boleh tak buat macam ni? Tak boleh lah. Awak jangan ingat benda ni macam macam puzzle. Sambungkan saja. Sambungkan perkataan yang dua-dua huruf ni. Bukan. Ingat A mesti duduk dengan A, B mesti duduk dengan B. Together-gather. Ingat A mesti duduk dengan A, B mesti duduk dengan B. Tak kisahlah B besar ke B kecil ke sama-sama kecil ke sama-sama besar. Mesti together. Jangan nanti awak pening lalat awak pergi buat macam ni. Tolonglah reminder. Tolong jangan buat ini dia boleh duduk A, B sebab dia adalah gemet. Dia duduk dalam gemet. Gemet kan kita buat meiosis. So huruf tu akan jadi separuh. Kalau ayah dia A, A besar, A besar, dia, bila dia turunkan sperm, dalam sperm tu ada satu A sajalah. Satu A untuk shape, satu B untuk colour. So colour dengan shape kena duduk dalam satu gamet.
So ingat, itu kesalahan yang pertama student suka buat. Ni yang salah. Sorry, ini yang salah. So make sure awak turunkan, sambungkan genotype tu A dengan A, B dengan B. Okay, so bila dah susun cantik, okay, kotak tu buat dengan pembaris lah. Ada orang dia suka, dia confident, tangan dia tu macam lurus. Okay, make sure awak garis cantik-cantik dengan pembaris, jangan lupa label. Student selalu terlupa label ni, the mat ni, kena label. Dan tak perlu kira genotype ni ada berapa. Tak perlu kira. 1AABB, 2AABB, B besar, tak perlu. Untuk anak yang terlalu ramai ni, genotype dia tak perlu ada ratio. Okay, cuba tengok ni, genotypic ratio kan. Okay, ni genotypic ratio. Betul tak dia buat ni? Saya nak tanya awak. Betul tak? Dia cakap 9331. 9 ni genotype mana yang 9? Perlu tak buat? Yang awak tengok tadi 9331 tu phenotypic ratio ke genotypic ratio? Iaitu A besar, A besar, B besar, B besar ke? Ataupun smooth and yellow, wrinkle and yellow. Mana satu? Which one? Phenotypic ratio ke genotypic ratio? Phenotypic ratio. Phenotypic kan? Jadi kalau dihybrid terlalu banyak ni, ada 16 anak dia. Ni ada 16 anak dia ni, perlu tak buat genotypic ratio? Perlu ke tak? Awak ada masa ke nak kira satu-satu ni? Sebanyak 16. No. So tak perlu masukkan. So walaupun student ni dia dapat markah kan, kira dapat markah banyak lah. Tapi sebenarnya dia ada buat benda yang dia tak patut buat. Dia tak perlu buat. So jangan buang masa buat benda yang tak perlu. Kalau nak buat, buatlah. Tapi pastikan bukan 9331. Ratio dia bukan 9331. Ada banyak. Okay, So phenotype okeylah, dia dah tulis, dan pastikan titik awak ni ngam dengan yang bawah. Okay, dia kena duduk ngam-ngam. Sebab student selalu tulis, dia tulislah smooth yellow, smooth green, wrinkle yellow, tulis. Lepas tu number dia tulis macam ni. Semua ni dia tulis dekat bawah smooth yellow. So pastikan nombor tu awak tulis macam apa tu, satu kolom dengan yang awak cakap kat atas smooth yellow tu. Maksudnya ni duduk kat tempat ni. 9 ni memang rujuk kepada yang atas. Bagi dia cantik kat bawah. Supaya tak susahkan orang nak marking. Alright? Okay. So, ini ya. Okay. Macam mana kita nak teka? Awak kena tahu tau. Kejap. Saya tunjuk satu contoh. Okay. Ni untuk Mendel lah. Ini untuk orang yang rasa Mendel ni susah-susah. Ingat Mendel ni antara chapter yang banyak soalan dan paling senang nak dapat markah sebab dia tak payah ayat panjang-panjang. Dia suruh buat genetic diagram, senang dia awak dapat markah. Okay, so tengok soalan. Kalau soalan itu, kan, kalau soalan itu dia bagi this is a height of a plant. Dia sebut satu je height. Confirm. Satu gene, satu trait. Kalau dia bagi satu. Kalau dia kata this is height and flower color. Dia bagi dua karakteristik, dua traits. So confirm dia dihybrid. So awak kena decide. Soalan tu nak monohybrid ke nak dihybrid? Cara kedua tengok huruf. Kalau dia bagi satu huruf, dia monohybrid. Kalau dia bagi dua huruf, A dengan B, C dengan D, X dengan Y, K dengan L, apa-apalah. Dia akan jadi dihybrid. Okay, lepas dah tengok dia mono ke di, of course lah kalau dia tanya pasal law, monohybrid mesti first law, dihybrid mesti second law. Wajib, dia dah tetap dah, tak akan tukar tempat. Dia satu jenis tu, satu law je. Dia tak boleh share. Okay, lepas tu untuk monohybrid ada dua test. Safe cross, test cross. Ini safe cross, test cross. Nak tahu dia safe ke tak, dia punya dua-dua yang dikahwinkan tu genotype dia sama. Contohlah genotype dia kena sama. Contohnya, contohnya genotype dia A kahwin dengan AA. So ini kira safe cross lah.
sebab dua-dua genotip tersebut mempunyai kombinasi yang sama. A besar, A kecil, A besar, A kecil. Safe cross. Kalau test cross, dia kena kahwin dengan dua-dua A kecil, A kecil. Ha, contohlah, dia kena homozygous recessive. Genotip yang dia kahwin tu mesti recessive. Kat sini boleh jadi macam ni. Okay, boleh jadi macam ni. Ha, mana-mana, ini optional. Mana-mana satu. Tapi kalau Mendel, dia guna ni lah yang dia dapat satu-satu. Okay, dia guna heterozygous untuk dapat ratio satu-satu. So, ingat. Kalau soalan sebut, do a safe cross untuk monohybrid. Dalam kepala awak, okay, safe cross. Dua-dua parent tu, genotype dia mesti sama. Tapi bila awak buat genetic diagram tu, awak tengok tepi dia, dia punya pasangan tu genotype bukan sama. Maksudnya awak dah buat satu kesalahan. Okay, safe cross ni kalau dalam Mendel dia yang kedua tu. Yang F1 pergi F2. Okay, ha, ikutlah. Kalau soalan suruh buat dari awal, awak kena buat dari parent lah. Kalau soalan suruh buat dari tengah, F1 pergi F2, buat dari tengah. Okay, so kemudian untuk dihybrid, awak kena tentukan dia safe cross ke test cross. Okay, kalau dia safe cross, so kita boleh agak lah. Dia mesti ada 4 huruf genotype dia. Okay, dan dia mesti kahwin dengan yang sama juga dengan dia. Ah, sama. Dia mesti together. Kalau kat sini heterozygous, A dengan B heterozygous, kat sini pun A dengan B dengan heterozygous. Dan test cross wajib kahwin dengan semua huruf kecil. Ah, kat depan ni ada kombinasi ikut soalan. Okay, based on apa-apa soalan. Tapi kalau Mendel dia pakai yang ni lah. Alright, boleh? So, ratio ni kena hafal. So sebab tu bila dia bagi gambar, dia bagi awak beberapa nombor, awak tengok ratio itu. Kalau ratio tu pergi sini, oh confirm, itu test cross Mendel, dihybrid. Kalau ratio dia ni, okay, ini safe cross, dihybrid, Mendel punya dihybrid. Kalau dia pergi sini, dia dah spesifik dekat mana dia duduk. Ha, dalam nota tu dia explain kan, ni kita buat dalam bentuk table. So hafal lah table ni. So tengok soalan, berapa huruf dia bagi, berapa karakter dia tulis. Lepas tu tentukan ratio dia yang mana, safe cross ke test cross. Nak tahu, tengok dekat maklumat nombor tu. Ataupun kalau dia tak bagi table, dia tak bagi nombor, dia cakap do a safe cross. Ha, awak dah boleh agak lah. Kalau safe cross memang ratio dia 9-3-3-1. Alright, so genotype ni, ni untuk student yang masih lagi struggle untuk tulis genotype. Macam saya sebut tadi, genotype ni macam mana nak keluarkan maklumat dia, baca dekat soalan. Dia akan tulis parent tu homozygous dominant genotype ke, kalau dia kata homozygous dominant genotype. Homozygous dominant genotype. Homozygous dominant genotype. Kalau dia monohybrid, maksudnya dia mesti kalau dominant, huruf dia kena besar kan? So awak kena buat A besar, A besar. Baru jadi genotype. Okay, monohybrid ingat dia kena ada 2 huruf, baru jadi genotype. Kalau dihybrid kena ada 4 huruf, baru jadi genotype. Okay, kalau dia cakap homozygous recessive genotype, so kena A kecil, A kecil, baru jadi genotype. Homo mean huruf tu sama size. Kalau dia dominant, sama-sama size besar. Kalau dia recessive, sama-sama size kecil. Okay, kena ada 2 huruf. Ini bukan allele. Allele 1 huruf. Kalau genotype, kena ada 2 huruf digabungkan, baru jadi genotype untuk monohybrid. Boleh? Okay, untuk dihybrid. Oh, lagi satu. Heterozygous. Heterozygous tak ada dominant, tak ada recessive. Dia akan tulis heterozygous genotype. Terus ingat, hetero mean kombinasi huruf besar, huruf kecil. Jadi genotype heterozygous. Jangan sebut heterozygous dominant, heterozygous recessive. Itu ajaran sesat. Heterozygous dia tak ada dominant recessive, dia ada dua-dua. Jadi tak perlu sebut. So untuk dihybrid, ingat kena ada 4 huruf. Kalau soalan tanya genotype, kena ada 4 huruf. Huruf tu apa? Ikut soalan. Dia bagi A dengan B, guna A dengan B. So kalau dia kata homozygous dominant genotype for both,
Dia cakap for, contohnya dia cakap untuk flower color ataupun flower shape. Dia cakap dua-dua karakter tu, dua-dua dominant. So senang je, awak buat semua huruf besar. Ha, kalau dia kata semua homozygous dominant, untuk flower color pun dominant, untuk shape flower pun dominant. So awak buat semua huruf besar, senang. Ataupun dia cakap homozygous recessive genotype for both. Ha, so senang, buat semua huruf kecil. Semua huruf kecil. Kalau dia cakap dua-dua karakter, dua-dua recessive, semua huruf kecil. Tetapi dia juga boleh buat macam ni. Dia boleh cakap homozygous, contohlah dia cakap homozygous dominant genotype, homozygous dominant for flower color, contoh dia cakap. But, contohlah dia kata, but untuk shape, flower shape, dia cakap heterozygous. Macam mana nak tulis? Siapa tahu? Macam mana nak tulis? Dia kata flower color homozygous dominant, tapi flower shape heterozygous genotype. Macam mana kita nak tulis genotype dia? Katalah A tu untuk color, B tu untuk shape. Anyone have any idea macam mana nak tulis genotype untuk plant ini? Yang A dia, madam, dua-dua A besar. Okay, kenapa awak kata dua-dua A besar? Sebab dia sebut homozygous. Homozygous A. Dominant for flower color. Okay, good. So, A mesti dua-dua besar. What about the second characteristic? Yang dia kata heterozygous. Satu B besar, satu B kecil. Okay, good. So, jangan hafal tau. Ikut soalan. Apa soalan sebut, awak ikut saja. Ataupun dia cakap heterozygous for color and heterozygous for shape. So, kalau dua-dua heterozygous, senanglah. Campur dua-dua huruf, dua-dua bentuk. Besar kecil, besar kecil. Alright, ada soalan tak pasal ni? Okay, good. Ted? Okay, ada lagi soalan? Okay, kalau soalan genotype, macam ni cara tulis dia. Kira huruf awak, cukup ke tak? Okay. So, kalau dia tanya gamet, list all the gamet. Write the gamet. Apa lagi? Apa-apalah, dia suruh awak tulis jawapan dalam bentuk gamet. Dia tak suruh lukis diagram. So, ingat, dalam monohybrid, gamet mesti bulat. Mesti bulat. Awak kena bulatkan gamet awak. Kalau lukisan wajib bulat lah. Tapi kalau dalam jawapan ada pilihan. Bulat boleh, tak bulat pun boleh. Tapi awak bulatkan pun tak ada masalah. Tapi monohybrid ingat, dia kena ada satu huruf, satu allele saja dalam satu bulatan. Satu saja. Sebab dia cuma ada satu karakter. Okay, contohnya karakter flower color. So satu huruf je lah. Kalau huruf dia A, pakai A. Kalau dia kata flower shape pakai B, pakai B. Ni soalan yang berbeza lah. Okay, different question, different letter. Tapi kalau dihybrid, dalam gamet kena ada dua jenis huruf berbeza. Satu A, satu B. So awak kena buat macam katalah dia punya genotype macam ni. Buat formula tadi. A pertama jumpa B pertama, dapat gamet yang pertama. A pertama jumpa B kedua, dapat gamet kedua. A kedua jumpa B pertama, dapat gamet ketiga. A kedua jumpa B kedua, dapat gamet keempat. Tengok. Kena pakai formula anak panah ni. Kalau tidak, awak tertinggal mana-mana huruf. Dan pastikan setiap gamet kena ada dua huruf berbeza. Dia tak boleh A besar, A kecil duduk satu gamet, tak boleh. Dia kena satu karakter tu, allele tu mesti duduk bersama karakter yang lain dalam satu gamet. Tak kisahlah dominant ke recessive, tapi kena ada dua huruf. Alright, boleh? Ada soalan? Kalau soalan tanya tidak, gamet? Madam. Okay, next kita pergi phenotype. Phenotype dia mesti dalam perkataan. Kalau dia tak sebut ratio, mesti sebut tall. Kena ada ejaan, dia sifat. Awak boleh tengok dengan mata awak. Tinggi, rendah, purple, yellow, smooth, wrinkle. So kalau soalan tanya, what is the phenotype? Awak kena tulislah phenotype dia, tall and purple. Kena eja. Jangan pergi tulis A besar, A kecil. B. Ini bukan phenotype, itu genotype. Ingat, gene tu dekat kromosom.
kan, dia melibatkan kromosom DNA. Ini sebenarnya mewakili maklumat dekat kromosom awak. Phenotype, phenotype tu bukan gene, dia apa yang nampak dari luar. Awak ni tinggi ke, purple ke, boleh tengok dengan mata. Gene tak boleh nampak dengan mata, dia dalam nukleus. So ingat, kena ada spelling, sifat dia. Alright, so kalau soalan tanya percentage darab 100, kalau soalan tanya probability dalam pecahan, katalah anak dia 1/4, tulislah 1/4. Kalau dia jawapan dia 2/4, jangan lupa untuk mudahkan. Bahagilah. Bahagi dengan 2 dapat 1/2. Pastikan jawapan last itu sudah dipermudahkan. Okay, kalau dia tanya probability, jangan pergi darab 100 pula. Probability tak perlu darab. Okay, 1/4, 1/16, 2/16. Okay, kalau dia tanya ratio, kena dalam bentuk macam ni lah. Ratio. Titik tu ada 2. Jangan malas sangat. Titik. Titik ni apa? Pukul 9.33.1. Titik kena ada 2 ya, kawan-kawan. Okay, boleh? Boleh, madam. Okay, ada soalan lagi? Okay, saya dah komen lah. Ni, tengok. Pastikan you write the calculation. Pandai matematik macam mana pun, tolong tulis calculation. Berapa per berapa darab 100. Manalah tahu skema tu berubah. Tahun ni dia nak jawapan saja. Tahun depan dia nak dengan pengiraan. So, tolong. Okay, tolong. Contohnya awak kira, oh ada 4 kat sini. Contohlah, oh ada kat sini pure breed. 1, 2, 3, 4. So buatlah 4, keseluruhan anak dia 16. Darab 100. Macam tu, tunjukkan awak punya calculation. Okay, jangan terus tulis jawapan. Alright, kalau ada perpuluhan, okay, contohlah. Okay, perpuluhan kan, selalunya satu perpuluhan pun okay. Tapi kalau awak nak tulis 2 perpuluhan pun tak ada masalah. Kalau ada perpuluhan. Alright, so dah pilih soalan. Okay, tengok. Ada soalan dia combination. Ada yang satu markah. Dia akan tanya soalan senang dulu. Soalan warming up. Name the process. State the process. State the function. What is the function? What is the blah blah blah. Okay, name. Ini semua soalan-soalan yang kacang lah. So, ingat. Kalau dia gabung dua soalan, dua soalan tu diletak dekat tempat yang sama. Kalau awak baca laju-laju, awak mungkin tertinggal, kan? Awak cuma baca name the enzyme. Lepas tu awak macam rushing, awak tertinggal part tu. Function tu terlupa nak tulis. So jangan orang kata apa, jangan kalut. Jangan terlalu rushing sampai tertinggal soalan yang senang. So tengok, dia tanya soalan kat sebelah-sebelah. So make sure awak boleh guna line pertama jawab nama enzyme, line kedua tulis function, tak ada masalah. Jangan buat dash lah, saya tak suka dash dot. Awak jadi habit tau, awak suka buat dash. Dash tu tolong padam, buat je ayat macam biasa, tak perlu dash. Ini kan macam ala-ala essay, so tulis ayat yang tidak perlu dash. Dash tu kalau ayat awak pendek-pendek, ini kita buat ayat penuh, tidak perlu dash. Okay, soalan explain. Bila dia kata explain, dia kena ada kronologi. Maksud dia kena ada step by step. Tak boleh awak bagi terus keyword. Contohnya, cuba explain. Macam mana awak makan nasi? Mula-mula saya basuh tangan. Lepas saya basuh tangan, saya duduk. Lepas saya duduk, saya buka tapau saya. Lepas tu, macam tu. Maksudnya dia kena ada sikit. Awak bagi tahu information. Contohnya, kena start apa verb perkataan tu. Contohnya kat sini, kita nak cakap DNA polymerase 3 synthesize. Setengah student dia tak tahu perkataan synthesize. Dia macam, alamak, nak pakai perkataan apa ni? DNA polymerase make. Awak tak boleh guna perkataan make. Kena pakai synthesize. Sebab synthesize tu maksudnya dia buat rantai DNA tu satu-satu-satu. Okay, tak boleh guna produce. Kena synthesize the new DNA strand. Macam mana? By adding. So cuba tengok jawapan kawan awak ni. Okay, it move along the strand. So kalau lebih baiklah tulislah strand apa yang dia bergerak tu. Strand ada banyak strand.
ada mRNA strand, ada DNA strand, tulis strand apa yang dia move along. And then synthesize. Synthesize apa? Dia tak cakap pun apa nucleotide yang kita tambah. Nucleotide jenis apa? DNA ke RNA nucleotide ke? Ha, itu beza kan? Student cemerlang, student yang tengah-tengah dengan student yang lemah. So awak nak jadikan diri awak lebih baik daripada orang lain, kecil-kecil ni yang membezakan markah awak A ke A minus ke. Student tu dia tak tulis DNA nucleotide, dia tulis nucleotide. So tak ada markah. Awak tulis DNA nucleotide, dapat markah. Macam tu. Maksudnya dah tulis, check balik. Saya dah cakap ayat tu spesifik tak? Saya cakap tak strand tu strand apa? Strand DNA ke? Strand mRNA ke? Perkataan tu mesti accurate. Okay. So, lagi satu, kalau soalan tu bagi N, awak kena tulis N. Kalau soalan tak bagi, tak perlu tulis. Kalau dia bagi, kena ikut soalan. Alright, so apa lagi? Okay, contoh ni. Okay, contoh lah kawan awak ni, dia jawab. Dia tulis apa ni? Cuba tengok. Betul tak dia tulis ni? Dia tulis DNA ligase. Mula-mula dia tulis DNA. Lepas tu dia padam, dia tulis RNA ligase. Ada tak RNA ligase dalam muka bumi ni? Ada ke tak? Tiada, Miss. Tak ada kan? Belum lagi lah. Belum lagi. Kawan awak baru je cipta penemuan baru RNA ligase. So tengok. Macam okey lah sebenarnya tak ada kaitan pun DNA ligase dalam kisah ni. Sebab ini initiation. Initiation ni DNA ligase ni tak ada pun dalam transcription. Student ni dia pening. Dia macam tak ingat lah. Hentam lah. Ni kes hentam. Transcription ada satu je enzim iaitu RNA polymerase. Ligase segala mak nenek tu dah bukan dalam topik ni. So awak bila study kan 2-3 hari ni boleh tak awak study ikut susunan? Maksudnya simpan maklumat dalam otak awak tu ikut bahagian-bahagian. Masuk dalam folder yang betul. Contohnya DNA ligase duduk dekat folder replication. Kalau soalan tu tak tanya pasal replication, jangan pergi tulis enzim tempat lain. Maksudnya kalau transcription ada satu je enzim iaitu enzim RNA polymerase. So kalau awak baca ni, senanglah. Senang nak marking. Sebab apa? Sebab student ni dia campur aduk. Semua disumbat. Okay, tips yang kedua. Bila soalan panjang, tolong buat ayat pendek. Dengar betul-betul lah. Okay, betul tak ayat dia yang kedua ni? Dia kata bind to promoter. Betul tak? Ada tak promoter dalam transcription? Ada ke tak? Ada. Ada kan? Ada kan? Tapi bukan RNA ligase kan? Yang bind kan? Betul? Ya, madam. Betul, madam. Okay. So, apa tips? Ya, madam. Okay, apa tips untuk orang yang pening-pening lalat ni? Okay, tips yang pertama buat ayat pendek. Iaitu 3-4 perkataan titik. 3-4 perkataan titik. Walaupun rasa penat sebab kena titik-titik-titik, tetapi dia boleh menyelamatkan awak daripada maklumat yang satu betul, satu salah duduk ayat yang sama. Contohlah, okay, dia separuh ni salah. Separuh kat belakang ni nampak macam nak betul lah. Okay, contohlah nak betul. So, saya akan anggap semua ayat tu salah. Sebab dia half-half. Berbanding, katalah during initiation, the enzyme is DNA ligase, dia titik. So, saya tahulah, okay, ayat ni memang salah. Lepas tu katalah dia tulis ayat yang kedua. It will bind and recognize the promoter and unwind the promoter. Contohlah, contoh. So ayat tu betul. Mungkin awak dapat markah. Dengar betul-betul lah. Mungkin awak dapat markah sebab awak pisahkan ayat tu. So buat je ayat pendek-pendek. It will recognize and bind to promoter titik. Lepas tu sama lagi ayat baru. Bla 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 titik. Buat 5 ayat, 6 ayat, 7 ayat pendek-pendek pun tidak apa walaupun markah cuma 4. Supaya kadang-kadang biasalah exam, ada benda awak ingat, ada benda awak tak ingat. So kalau kita pisahkan, risiko untuk hilang markah lebih rendah. Faham? Boleh? Boleh, madam. Boleh, ya?
Okay, jangan buat ayat yang simple yang awak sendiri confident. Okay, first thing confident bila tulis. Kalau awak pun rasa macam alamak, saya macam tak seronok lah tulis ayat ni, awak pun tahu macam mana markah awak. So, try untuk practice 2-3 hari ni buat ayat yang simple. Okay, now saya nak cakap pasal soalan differences. Jangan buat table lah. Jangan buat table, jangan buat dash. Kalau dia tak bagi table, dia bagi garis, awak kena tulis ayat yang macam essay. Alright, so tengok betul-betul. Okay, awak kena clear. Apa benda saya nak bezakan? Okay, ni I've keep telling the same thing. Bila soalan perbezaan, awak mesti ada tema dia. Kriteria apa awak nak bezakan? Tema dia, kriteria apalah. Contohnya, transcription versus translation. Conteng sikit kat tepi kertas soalan tu. Buat kotak, simple-simple pun boleh. Okay, apa nak bezakan? Okay, I'm going to compare product. Okay, tema dia product. Product. Okay, dalam transcription, hujung dia, produk dia adalah mRNA. Okay, translation, produk dia adalah polypeptide ataupun protein. Okay, tulis dulu. Ayat tu nanti supaya awak jelas apa benda dan awak takkan ayat tu tak pusing-pusing pergi kiri, pergi kanan, last sekali tak ada markah. Okay, lepas tu nak compare apa? Oh, saya nak compare enzyme. Kena ada tema, kriteria apa nak bezakan tu. Awak tak boleh macam, boleh kot, tak boleh. Ni yang paling penting ni. So, bila nak buat ayat, okay, pakai perkataan ni. The product for, guna balik ayat ni, transcription is apa? mRNA. Lepas tu guna perkataan penyambung while the product for translation is polypeptide. Kemas jawapan awak. Duduk dalam satu ayat yang sama, perbezaan dibuat sebab awak letak dua-dua point tu dalam ayat yang sama, titik yang sama. Ada kata penghubung, while boleh, nak pakai but boleh. Dan awak jelas, oh saya tengah compare produk. Saya tengah compare produk. Iaitu produk yang pertama mRNA, produk yang kedua polypeptide. Clear. Awak puas hati. Awak guna template ni untuk tulis apa-apa perbezaan pun. Perbezaan metaphase 1, metaphase 2 ke perbezaan, apa-apa perbezaan guna template ni. Cari kriteria, apa benda nak compare. Oh, saya nak compare enzyme. Saya nak compare location. Saya nak compare apa lagi? Saya nak compare apa-apalah kriteria apa. Sebut benda tu dalam ayat yang awak nak bezakan tu. Contohnya, the template for transcription, nak compare template. The template for transcription is DNA strand, while the template for translation is, one DNA strand, satu lagi, one DNA strand, satu lagi template mRNA. Contoh. Boleh? Boleh tak sebut benda ni supaya awak jelas apa benda awak nak compare tu? Tak boleh lah. The product for translation is, contohlah, DNA polymerase while the product for transcription is polypeptide. Boleh tak? Saya compare enzyme dengan produk. Fair tak? Adil tak? Tidak boleh. Tak boleh. Tidak boleh. Saya pakai baju kurung, awak pakai slipper. Mana boleh? Dia tak setaraf. Dia tak sama-sama. Jadi bila awak tulis benda ni dalam jawapan, awak rasa macam jelas. Apa benda saya nak tulis kat ujung tu? Kalau awak tak tulis, katalah okay. Awak tak cakap, awak terus buat ayat. Transcription produce mRNA while translation produce polypeptide. Boleh? Boleh. Tak ada masalah. Okay. But you might, nanti bila nak check balik jawapan, saya tengah compare apa? Saya tengah compare produk ke? Saya tengah compare. Jadi awak macam tak rasa secure. Jawapan tu tak rasa confident dan mudah untuk semak balik. Orang nak marking pun, sudah ni compare product. Okay, senang nak bagi markah. Boleh ya? Okay, berapa banyak perbezaan nak bagi? Okay, sudah saya tanya, berapa banyak saya nak buat perbezaan? How many? Okay, macam ni. Okay,
Dia bagi garis ni. Punyalah banyak garis. Ada lagi. Muka surat sebelah ada beberapa garis lagi. Okey. Fikir macam ni. Dia bagi 8 markah. Okey. So kalau saya buat satu perbezaan, mungkin saya akan guna dua garisan kan. Lebih kuranglah dua garisan untuk satu perbezaan. So logiknya 4 perbezaan. Cukup-cukup untuk penuhkan garisan tu. So 4 perbezaan. Tak mungkin 8. Dalam kita punya syllabus ni tak mungkin dia tanya awak sampai 8. So kadang-kadang kalau dia kata what is the differences, katalah soalan ni keluar, dia bagi 4 markah. Contoh dia bagi 4 markah. Dan dia bagi line jawapan tu dia bagi banyak. Ada 5 garis, 6 garis. Maksudnya dia nak satu perbezaan, satu markah. Kalau dia bagi markah sikit, garisan banyak, maksudnya satu perbezaan, satu markah. Kalau dia bagi markah banyak, garisan pun ngam-ngam je untuk awak tulis 4 ayat, maksudnya satu perbezaan, dua markah. So awak pandai-pandailah adjust. Ada tahun satu perbezaan, dua markah, ada tahun satu perbezaan, satu markah. Boleh? So kesimpulannya tak payah susah-susah nak fikir sangat markah. Apa awak ingat, awak tulis je lah. Daripada awak tak tulis apa langsung, kan? Boleh? You just write whatever you got. Boleh? Boleh. Ha, tengok dia bagi ada okay, ada beberapa line lagi. So tak mungkinlah 8 perbezaan. Tak cukup pun tempat tu. So that's it. Okay. So ni kalau mutation ni mata tu buka besar sikit. Tengok huruf apa yang berubah, yang tambah, yang terbuang. Ni dia dah keluar point mutation. Tata tahu ni dia keluar kromosom. Kalau dia keluar kromosom tu, awak boleh agak-agak lah. Kalau tak Down syndrome, Kridusha. Kan? Yang menangis macam kucing tu. So kalau dia keluar kromosom, Mila. Yes, yes. Dia ada soalan, Mila. Untuk beza transcript dengan translation tu kan, bolehkah saya letak transcription direction along DNA template from 3 prime to 5 prime while translation direction along mRNA template from 5 prime to 3 prime? Buat ayat penuh, boleh tak awak tulis dekat komen? Nanti saya baca. Boleh, Madam. Boleh. Saya nak ayat yang penuh-penuh, betul-betul full. Baru saya boleh decide betul ke tak. Okay? Okay, Madam. Okay. So, boleh lah. Ni, okay. Bila dah pilih, okay, saya rasa kebanyakan orang, dia kata chapter 5 susah. Tak susah pun chapter 5. Okay, saya buat overview sikit chapter 5. Alang-alang kita dah masuk chapter 5 kan. Okay, ada student tanya macam mana nak ingat translation. Okay. Translation ada 3 phase. Initiate, elongate, terminate. Ni dia punya bahan-bahan ni. Bahan-bahan dia adalah mRNA, tRNA, kena ada ribosom. Ribosom ada small satu, large satu, ada amino acid. Yang paling famous, MAP. Sebab dia yang first. Alright, so senang saja. Okay, kita tengok fasa. Tapi saya nak pergi, okay. mRNA dah ada dekat nucleus cytoplasm. mRNA ni akan jadi sebagai thing. Hello, boleh? Boleh saya sambung? Boleh, Madam. Okay. So, tengok betul-betul step dia. Okay. First, small subunit. Nampak ni? Small subunit of ribosome bind to mRNA. Buat ayat yang simple-simple. The small subunit of ribosome will bind to the mRNA. Small subunit bind to mRNA. Dia pergi dah bind kat situ. Okay. So dia dah bind. Dia duduklah kat situ diam-diam. Dia dah bind. Okay. Bila dia dah bind, ni dalam initiation lah. Fasa yang pertama. Okay. Fasa yang initiation. Lepas tu, tRNA ni duduk dekat tepi lah. Okay. tRNA ni dia memerlukan amino acid. Dia memerlukan amino acid untuk dia diaktifkan. Dia kena
diaktifkan amino acid yang first methionine ni kena datang dan bind. Okay, so proses ni dibuat oleh enzim yang kita panggil amino acid tRNA sin. Ejaan saya pun tak betul. Synthetase. Inilah enzim yang pergi bawa amino acid tu pergi dekat tRNA. So, tRNA ni pun dah ready. So, tRNA ni step kedua dia akan apa? tRNA ni akan kecil sikit. tRNA ni akan apa ni? Bind dengan start codon kan? AUG. Betul? Start codon kan? AUG. Betul? Ya, miss. Okay. Nampak? Dia akan datang ke start codon. Kejap. Ni pergi duduk tepi sikit. So, the first tRNA anticodon, dia akan recognize start codon. UAC akan bind dengan AUG. Macam tu. Lepas tu barulah datang ni. Abang long kawasan ni. Large subunit ribosome akan datang bind. Barulah complete shape ni. Okay. So saya ulang small bind. Lepas small bind, the first tRNA bind. Lepas tu barulah the large subunit ribosome bind. So ini initiation, permulaan. So bila dia dah bind, of course lah dia akan bawa kepada tiga site. E site, P site, A site. Ingat A tu arrive. P tu pertengahan, tengah-tengah, pertengahan, pegang. Dia pegang polypeptide. Ini cara-cara simple-simple lah, bukan betul-betul pun perkataan tu. Perkataan tu adalah peptidil. A tu amino acid. E tu exit. Okay, lepas tu elongation. Fasa tengah-tengah. Elongation ada tiga. Codon recognition, peptide bond formation dengan last kali adalah translocation. So, tadi gambar macam ni. Okay, kan betul kan? Initiation dah siap macam ni kan tadi? Betul? Betul ke tak? Ya, betul, miss. Betul. Okay, siapa yang tak tahu UAC tu adalah antikodon ya? Sekuen yang ada pada tRNA kita panggil antikodon. Sekuen yang ada dekat mRNA kita panggil kodon. Dia kena ada tiga huruf, tiga huruf. Kalau nak sebut kodon, kena ada tiga huruf. AUG, CCC, GGG, AAA, apa-apalah. Okay, so sekarang kita dalam pasal codon recognition. So, codon recognition ni, dia akan melibatkan amino tRNA yang kedua, yang second. So, apa tRNA ni akan buat adalah, dia akan pergi mana? Balik kampung? Enter A site. Yes, the second tRNA akan enter A site. A site tu kan tengah kosong, available. So, dia akan jalan-jalan, masuk. Dia akan recognize lah codon yang kedua. Ngam ke tak ngam? Complementary ke tak complementary? Cuba tengok. Ngam ke tak ngam? Complementary. Complementary. GGG? Ngam. Okay, kalau ngam baru dia masuk. Katalah dia AAA, dia akan keluar balik lah. Dia tak ngam. So siapa yang recognize ini, kita kata codon recognition. Codon saling mengenal antara satu sama lain. Kalau kat sini AA, tak ngam lah. AA, tak ngam lah. AA kat sini pun tak ngam. Kat mana lagi? Kat sinilah yang tempat yang paling sesuai. So dia akan enter A site. And then dia akan recognize lah codon yang kedua. Boleh? Codon recognition? tRNA akan masuk dekat A site. Tak kisahlah apa pun amino acid, apa pun antikodon yang dia bawa. Janji ngam. Boleh? Boleh. Okay, yang kedua, peptide bond formation. Ni color dia dah terkeluar dah. Okay, peptide bond formation ni, yang kedua. Apa yang berlaku awak agak-agak? Ni, amino acid ni, methionine ni akan, terputus semua pula. Ni, amino acid ni, tengok betul-betul, methionine ni akan terpisah daripada tRNA dia. Dia akan buat peptide bond dengan siapa? Teng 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 teng. Dengan siapa dia buat peptide bond?
Buat dengan amino awak ke? Yes, dengan amino acid yang kedua. Dua. Yang kedua yang iaitu. Yes. So dia akan detach daripada tRNA and dia akan buat peptide bond dengan kawan sebelah dia. Okay, dia buat peptide bond dengan kawan sebelah dia. Ha, ni. So inilah peptide bond. Kalau soalan suruh awak label, awak jangan buat-buat tak tahu. Ini bukan James Bond lah. Peptide bond. Ingat protein, peptide. Peptide bond. So dia akan buat peptide bond dengan the second amino acid. Yang amino acid yang duduk dekat P akan putus sambung dengan yang duduk dekat A. Dia P putus sambung dengan yang duduk dekat E. So itulah peptide bond formation. Susah ke senang? Susah ke senang? Senang. Tiba-tiba terlalu senang. Okay, kemudian ni berlaku translocation. Tadi kan duduk macam ni kan? Betul tak tadi duduk macam ni? Betul tak? Saya zoom sikit. Betul, Miss. Okay, tadi semua betul. Duduk macam ni. Okay, tRNA duduk dekat A site, dia akan peganglah polypeptide methionine dengan proline tu. And then elongation fasa yang ketiga, dia akan translocate. Apa maksud translocate? Dia anjak satu ke depan, ke belakang. Dia anjak. Dia bergerak macam ni. Ribosom tu dia bergerak daripada 5 to 3. Dia bergerak ke belakang. So dia anjak. Macam tu. Nampak? Anjak. Nampak dia beranjak, dia pergi dekat kodon yang baru. Dia tak baca lagi. GGG. Nampak tak? Nampak. Can you see? Nampak. So sekarang site dah berubah. Site dah berubah ke belum? Berubah. Berubahlah. RNA tadi duduk dekat A, sekarang dia pindah kat P. So dia duduk dekat P. So sekarang dah anjak, apa jadi? tRNA yang ni dia akan keluarlah. tRNA yang tukar color pula, sorry. tRNA ni dah kosong, dia akan bye-bye. Saya dah habis dah kerja saya. Okay, I'm going to leave you. So dia akan release, exit, keluar. Dan ulang-ulang-ulanglah sampailah ke belakang. So ni ready untuk terima tRNA yang baru pula. So soalan boleh suruh awak teka apakah antikodon untuk kodon ini. So awak kena tekalah CCC lah. Awak kena cari apa yang ngam dengan kodon mRNA tu. Kalau GGG, awak antikodonnya CCCC. Soalan boleh tanya, state the anticodon for the codon in A site. Awak tekalah kalau C, pasangan dia G. Alright? So itulah yang berlaku. Okay. Bila berlaku termination? Dia jalan-jalan-jalan-jalan-jalan ni. Ni dah hujung perjalanan dah. Jalan-jalan-jalan-jalan-jalan-jalan. Sampailah ke hujung. Apa ada kat hujung tu? Kodon apa? Stop kodon. Yes. Stop kodon. Bila awak nampak UAA, UGA, UAG duduk dekat A side. Awak nampak je dia duduk dekat A side. Confirm. Sudah tiba ke hujungnya. Dah ending dah. So ada tak tRNA akan masuk? Ada tak tRNA akan masuk? Tak. Tiada. Yang akan masuk release adalah vector. Yang akan bind adalah release vector. Release vector. Release vector dia buat apa? Dia akan memecah belahkan semua struktur ni. Semua struktur tu akan terpisah. Translation stop ataupun terminate. Susah ke tak translation? Senang. Okay? Tidak. Senang. Okay, so awak boleh break down. So look one by one diagram ni. Kalau dia keluar dekat codon recognition, awak imagine proses tadi. Kalau tak imagine, susah sikit lah. Alright. So, okay. Ni, okay. So, saya go through dulu soalan boleh? Okay, Ariel. Fertilization atau fertilization? Dua-dua boleh. S boleh, Z boleh.
Dia American dengan British, tak ada masalah. Catalyzes, catalyzes boleh. S dengan Z tak ada masalah. Alright. Kita tengok soalan lain. Oh, ni semua orang jawab soalan tadi. Sorry ya. Transcription direction along DNA template from 5 to 3. Wah, traditional. Boleh? Boleh? Muhammad Zahid, boleh? Boleh? Ayat kalau lengkap macam tu boleh? Okay ya? Muhammad Zahid? Okay, madam. Thank you, madam. Yang awak tulis tu? Okay. So, sekarang saya ada awak try jawab poll. Cuba jawab. Kita supaya awak tak boring kan. Okay. Dah jawab dulu. Ada tak soalan keluar dekat awak punya Google Meet? Nampak tak ada soalan? Tolong jawab. Kita lupa sikit. Okay, so jawapan ni apa? Kenapa ada orang pergi jawab UAA ni? Awak ni tidur ke apa? Apa jawapan dia? What is the answer? Start codon. AUG. Yes, wahai rakan-rakan. Janganlah rugi. Kalau lah soalan ni keluar satu markah, tak kalah satu markah pun tak boleh tulis. AUG. AUG. Ha? Aku apa? Aku... unta, gula, apa-apalah, AUG, remember, soalan ni senang. So, okay, saya dah tunjuk satu ni. So, ini mungkin awak, lecturer awak dah share lah. So, awak tengok lah, ini pembahagian markah yang akan keluar dalam exam nanti. So, awak boleh tengok, chapter yang paling banyak adalah, takut chapter tak? Five. Chapter 5. Chapter 5. So kita boleh target lah, memang akan ada essay daripada chapter 5. Sama ada dia suruh awak explain about DNA replication, 6 markah. Lepas tu dia tanya differences 4-5 markah ke, ataupun dia tanya apa lagi dalam chapter ni. Dia boleh tanya enzyme, jenis-jenis enzyme. Lepas tu proses-proses. So 20 tu bukan sikit tau. So siapa yang masih lemah, awak ada masa lagi untuk at least tahu basic-basic. Boleh tulis yang basic-basic pasal chapter 5. Lepas tu, chapter ni, recombinant pun banyak ni. 14. Lebih kurang dengan genetic inheritance. Genetic inheritance ni kalau awak betul-betul bagus, awak senang je nak dapat 14 markah tu. Dia tak susah pun. Dia suruh lukis diagram. Kalau okey, dalam tangan awak 7 markah, 8 markah dah dalam tangan dah. Macam saya tunjuk tadilah, jangan buat kesalahan. Kalau nanti dia tulis heterozygous, awak pergi tulis homozygous. Sayanglah, tak boleh, tak boleh tolong kalau salah baca soalan. Dan chapter 10, chapter 9, chapter 3 ni tak payahlah awak nak meroyan sangat. Mitosis, meiosis, baca tapi tidak perlu terlalu stres sebab markah dia cuma 3 dan 6. At least awak boleh tulis yang basic-basic pun okey. Alright, dah tengok ke belum ni? I think your lecturer dah share. So sebenarnya kan, awak ni dah tahu dah soalan apa nak keluar. So awak ada syllabus kan? Kan? You have the syllabus, is it? Yes, madam. Yeah. Nanti dia tulislah. Apa? Apa contoh soalan? Contohnya dia kata, explain monohybrid cross. Dia bagilah situasi nanti. A plant is tall and dwarf. T is for tall, T kecil for dwarf. Contoh, kalau dia nak suruh awak draw a genetic diagram to draw a safe cross. So ini, awak sebenarnya dah tahu dah soalan apa nak keluar. Cuma awak tak tahu apa contoh yang dia nak bagi. Apa contoh yang dia nak suruh guna, apa huruf dia nak suruh guna. Ni semua ni awak dah tahu dah, you already macam aware. So sebenarnya tak susah pun. Cuma baca soalan 2-3 kali sebelum tulis jawapan. Alright, boleh ya? So contohlah, okay, katalah chromosomal mutation. Dia cakap, what is the, contohnya, okay, dia bagi satu gambar, dia tunjuk dekat kromosom nombor 21.
kromosom nombor 21 tu terlebih satu kromosom. So Down syndrome ni dia dia tunjuk kat gambar, awak kena kenal lah kromosom tu nombor berapa. 21 ke, kromosom nombor 5 ke. Ini kalau delete kromosom nombor berapa? Nombor 5. Kalau Down syndrome nombor 20? 20? 20? 20? 21 madam. Okay. Macam tu. Dia dia takkan tanya pelik-pelik tau. Penyakit tu satu je dekat satu tempat tu. So Kedusha satu je kat sini. Dia tak akan pergi tanya yang pelik-pelik, awak tak belajar, tak. Down syndrome duduk kat sini. So kalau tadi tu sickle cell duduk kat sini. Sebab tu saya kata bila study, masukkan maklumat tu ikut folder. Kalau awak campur, memang awak akan jadi pening sebab soalan keluar ikut susunan. Kalau contohnya replication kena duduk depan, transcription kena duduk tengah, translation akan duduk kat hujung. Dia akan keluar ikut susunan. Dia takkan campur, bagi awak pening tak. So awak pun study ikut susunan lah supaya nanti tak mix up everything. Okay. So apa lagi saya tak komen. Okay, contoh. Okay. Chapter ni adalah chapter yang senang nak dapat markah. Recombinant DNA ni. Proses dia straightforward. Dia akan tanya awak karakteristik host, favorite lah. Dia akan tanya, apakah karakteristik host? Able to receive, able to replicate, able. Ingat je apa benda. Ataupun dia tanya plasmid punya karakteristik. Able to replicate independently, able to ada selectable marker. Hafal lah. Itu soalan favorite. So bayangkan, katalah dia kata, describe the characteristic of host, cell and plasmid. Dia bagi awak 6 markah. Senang-senang dia awak dapat 6. Kalau awak boleh tulis able to. Tak, tapi jangan tertukar. Host nampak macam sama tapi tak sama. Host punya karakter takkan sama dengan plasmid punya karakter. Boleh lah? Ni pun favorite ni. Dia tanya karakteristik. Lepas tu, screening. Kalau soalan tanya pasal recombinant, cakap pasal recombinant. Jangan lawan soalan. Jangan bagi tahu benda apa yang awak penat-penat hafal. Kalau soalan tak tanya. Soalan nak itu, itu saja. Jangan tulis benda yang tak ada kaitan. Walaupun saya penat ni hafal, seminggu dah saya hafal. Saya hafal pasal non-recombinant. Tapi soalan nak recombinant, saya nak tulis juga pasal recombinant. Rugilah. You just wasting your time. Boleh tulis, tak ada siapa marah pun. Tapi awak nak puaskan hati awak tapi tak ada markah. Okay, so sebenarnya recombinant ni awak buat macam ni. Buat table macam ni untuk awak ingat. Okay, ingat. Apa benda? Kalau non-recombinant, ini set dia. Buat kotak supaya senang tengok. Okay, kalau soalan tanya recombinant. Oh, recombinant lagzag tak berfungsi. Okay, dia semua tak. Not functioning. No beta-galactosidase. Lactose cannot be hydrolyzed, breakdown. No. Warna dia white. So, kita akan select ataupun kita keep dia. So awak hafal satu je, awak hafal yang recombinant, automatically awak tahu apa yang non-recombinant. Sebab dia terbalik. Kalau recombinant, lagzag not functioning. Kalau non-recombinant, functioning lah, dia terbalik. So ada benda hafal satu boleh guna untuk dua situasi. Boleh? Faham kan? Hafal satu boleh guna untuk dua situasi. Boleh? Boleh, madam. Ingatlah blue yang kita buang. Blue buang. Sebab dia tak ada target DNA. Blue buang. Boleh. White, kita keep lah. Ada student dia tertukar. White tu yang recombinant tu yang none. Ingat, yang tak ada record, yang tak ada target, kita buang. Sebab buat apa penat-penat kita bawa masuk. Lepas tu kita buang kan? Mestilah kita nak. White, kita keep. Ingat, blue buang. Jangan tertukar blue dengan white. Alright, so remember the table. Buat macam ni senang nak tengok. Kalau dalam bentuk ayat yang panjang, awak confused. So buat macam ni, okay, hafal satu. Nak hafal dan recombinant pun boleh. Lepas tu boleh guna untuk recombinant juga. So anything you want to ask about chapter ni?
Ni yang saya dah tunjuklah. Okey, lagi satu. Ikut arwan kena garis lah. Okey, iko tu kena garis. Sebab dia italik. Semawan pun kena garis. Garis. Lekzek pun kena garis. Ha, garis lah. Sebab dia nama spesies. Nama-nama spesies saintifik. So, kita garis. Okey, lagi satu. Ha, sementara saya ingat. Boleh tak saya tulis macam ni? Meiosis 1. Ataupun saya tulis metaphase 1. Boleh tak? Anaphase 1. Ni, saya tulis 1 macam ni. Boleh tak? Tak boleh lah. Dia Roman lah. Roman. Roman. Saya nak tegur sikit. Ada orang dia tulis macam ni. Dia tak buat kepala dengan ekor dia. Dia buat macam ni. Dia tulis lah meiosis 1. Dia nak selamat. Dia tak tulis apa-apa pun. Dia tak tunjuk dia punya atas bawah tu dia biar. So tolonglah Roman, betul-betul Roman dia ada kepala dengan ekor dia. Ha, jangan malas sangat. Tolong buat dia punya palang atas dengan bawah tu. Ha, sebenarnya kiranya kalau kita tak straight, awak dapat juga markah. Tetapi kalau awak tahu, buatlah yang betul. Okay, bagi dia macam ni. Bagi examiner tu tak fikir banyak nak bagi markah kat awak. Nampak tik, nampak tik. Bila dia fikir banyak, kemungkinan awak hilang markah. Fikir banyak tu maksudnya, nak bagi ke tak? Nak bagi ke tak? Maksudnya jawapan awak tu macam nak betul tapi tak betul. Lala sekali dia pangkah. So, bagi dia senang nak bagi markah mudah. Alright, so anything you want to ask about chapter recombinant? Ada? Ada tak? Tak ada soalan? Madam. PCR, madam. Okay, tak ada? Belum lagi lah. Okay. So, saya go